Okey. Ni dia punya aku Azrul lah. Sebagai apa? Oh, sebagai pitman. Okey. What? Hah? Oh, jeep driver. Pocik. Okey, dia boleh. Okay. Dia ni Pirus ni dia sebagai navigator. Okey, yang ni yang sebenarnya ni hanya dalam ya, dia sama dengan seorang ni. Ni pun sama dengan satu orang. Okey. Okey, nampaknya laut bergelora. Okey. Sekarang angin lebih kurang dalam 18 knot. Okey, 18 knot. Oh, tengok wah, 18 knot hai. Okey. Kedudukan pada ketika ini posisi kapal pengiring tidak dapat dipastikan di manakah lokasi. Nampaknya mereka pun masih mencari-cari berbulu-bulu dan tidak dapat dikesan daripada pagi tadi ya. Okey, di sebelah ini adalah Borneo Darussalam. Borneo Darussalam rapat. Okey, nampaknya ini selek main ikutan saja. Tapi disebabkan amin option bukan karena yang kuat. Dia bisa inilah keadaan yang berlaku kepada yang tengah ikaut. Okey, sama tengah ikaut. Skipper dia tu dah tahu memang ruang tempat dia duduk dah cukup. Dia tak bawa. Sampai dia tu mau tahan. Ini muat dia boleh fit. Memang cantik. Yang belakang dia dengan air. Okey, nampak dia punya riak-riak air. Memang laju Wah, tak dapat dinafikan. Klosol. Sekali lagi kru bagi satu base yang paling bagusnya. Okey. Smile. Wah.